أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين wa ala alihi wa sahbihi ajmain marilah kita mengambil kesempatan di malam yang mulia ini mudah-mudahan Allah kurniakan setiap yang hadir di Masjid Al Hidayah Taman Angsemas Al dengan Allah kurniakan setiap kita rasa tenang Allah kurniakan rasa lapang Allah kurniakan rasa sihat Allah kurniakan rasa cukup Allah kurniakan juga kesempatan kita memiliki pasangan yang memahami Pasangan yang membahagiakan Anak-anak yang soleh-soleha Keturunan yang baik-baik Kita mohon juga supaya Allah jauhkan kita daripada semua benda yang buruk Perkabaran yang buruk Pemandangan yang buruk termasuklah akhlak yang buruk mudah-mudahan Allah pimpin Allah bimbing Allah lorong kita ini supaya dijauhkan semua benda-benda buruk itu tadi sejauh-jauhnya daripada diri kita mahupun keluarga kita paling yang kita harap Allah terima amalan apa yang kita buat Allah redha dengan apa yang kita ada Allah reda juga dengan apa yang kita laksanakan. Amin, amin, amin ya rabbal al alamin. Yang berbahagia Al-Fadil ah, al Tuan Haji Pengerusi Masjid Al-Hidayah. Seterusnya setiausaha mendahului ahli jawatan kuasa masjid, pegawai-pegawai masjid. Seterusnya Al-Fadil Tuan Haji imam yang bertugas Tuan Haji Bilal yang bertugas tuan-tuan guru, ustaz, ustaz, ustazah, ustazah, pimpinan-pimpinan masyarakat, tuan-tuan haji, puan-puan hajah, muslimin muslimat yang Allah rahmati, Allah kasihi, Allah rindui sekalian. Alhamdulillah bertemu kita lagi sekali dalam mem dalam membincangkan berkaitan tentang harta yang kita ada. Dalam membincangkan harta pusaka yang pernah kita terima membincangkan juga tentang hibah wasiat dan juga yang lain-lain tuan-tuan puan-puan muslimin muslimat yang Allah rahmati sekalian tinggal berapa lagi tinggal lagi dua malam untuk kita memasuki bulan Ramadan yang kita kira sebagai bulan keampunan bulan yang dijanjikan langit sebagai musim keampunan Waktu ketika itu Tuan Haji, Puan Najah, Tuan-Tuan, Puan-Puan Hampir semua bibir akan ringan memohon maaf Semua tangan tak kala itu akan rajin menadah doa Semua hati tak kala itu juga akan ingin pulang menghadap Allah Subhanahu SWT Namun Tuan-Tuan, Puan-Puan Kadang-kadang kita pelik jika ada sebahagian daripada kita yang begitu bersungguh mencari keampunan tetapi masih tenang menelan harta yang bukan miliknya. Ada yang khusyuk menyusun tutur kata dalam kalimah bacaan solat. Bagus. Menyusun saf solat bagus. Tetapi dalam diam dia menyusun juga alasan menangguhkan hak pusaka. Seolah-olah kita menyangka Tuhan hanya menilai air mata di atas tikar sejadah. Allah tak nilai apa yang ditinggalkan oleh harta, apa yang ditinggalkan oleh manusia iaitu harta. Ramadan bukan sekadar menahan lapar dan dahaga, tetapi menahan diri daripada memakan hak orang lain. Kerana harta yang diambil tanpa amanah Mungkin kelihatan menambah angka di dunia, tetapi diam-diam dia mengurangkan nilai diri di sisi Allah Subhanahuwataala. Maka tuan-tuan, puan-puan takutlah jika nanti kita menyambut malam-malam Ramadhan nanti dengan penuh harapan keampunan, sedangkan dalam masa yang sama hak manusia masih terperangkap dalam genggaman kita, bimbang-bimbang. Yang kita kejar adalah rahmat, rupa-rupanya kita bawa menghadap Ilahi adalah beban kezaliman yang kita sendiri cipta melalui tangan kita. Tuan-tuan dan -tuan puan-puan ajah muslimin muslimat yang Allah rahmati sekalian. Kita berhenti pada tajuk Kita berhenti di tajuk kenal pasti harta si mati. Kita sekarang ni duduk dalam langkah yang ketiga untuk laksana faraid dia ada langkah-langkah. Kalau Tuan Haji, Puan Haji ingat kita dah bincang langkah pertama untuk laksana faraid mesti kenal siapa waris. Dah kenal siapa waris, langkah kedua tahu bahagian waris. Bukan sekadar tahu satu per dua tapi tahu nilai RM. tu baru betul. Bila dah tahu, dah tahu RM tak tahu lagi. Dia pergi kepada langkah ketiga iaitu mengenal pasti harta si mati. Kena kenal pastilah mana satu harta si mati. Ni pagi tadi baru datang. Kisah dia meninggal tahun 2024 eh 2023 macam tulah. Kisahnya si Mati meninggalkan dua anak lelaki, empat anak perempuan. ceritanya apa dia? dia orang ni abang sulung lantik lah satu agensi tersebut untuk urus pusaka si Mati, ayah dia orang dijadikan cerita sebenar, kata orang agensi tersebut kita buat ikut hukum paraik namun ceritanya bila perintah pusaka paraik tu tak berapa nampak yang lelaki tak apalah sekarang ni lepas perintah pusaka waktu perbincang bukan perbincangan pun tak laksana harta si mati pun tidak disenaraikan saya rasa mungkin tuan yang jumpa saya ni anak si mati lah mungkin tuan tak perasan kot mungkin agensi dah bagi senarai harta si mati cuma tuan tak bincang tuan tuan serah bulat-bulat pada agensi tersebut untuk urus pusaka ayah yang nak dijadikan isu bila pergi perintah pusaka dah dapat tak perintah ayahnya ada lebih kurang dua bidang tanah satu tanah kat Kuala Lumpur satu tanah kat Johor tanah di Johor lagi mahal daripada Kuala Lumpur dia lengkis nilai dalam harta dia tu lah dia ada dah ada anggaran kat, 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 Johor kat setengah juta yang kat Kuala Lumpur tu tak sampai enam, 300 ribu macam tu 300 ribu lebih So dekat Johor ni bagi pada dua anak lelaki. Waktu tu tenang tak gaduh. Waktu tu tak gaduh. Yang empat perempuan senyap lagi. So ceritanya tuan-tuan dah berlaku lah turun milik tu. Turun milik maksudnya perintah pusaka dah dibuat, turun milik dah berlaku. Geran baru dah keluar. Di mana tanah yang dekat Johor tu bagi pada dua anak lelaki yang nilainya tadi dekat setengah juta. So sekarang ni dua anak lelaki ni sulung dengan nombor tiga ni nombor sulung dua lelaki ni, jual lah rumah tu. Sekarang ni rumah dia orang, dia orang jual rumah. Bila jual rumah dapatlah duit tu. Jadi aset tu telah dicair. Bila dah dicair, abang sulung ni cakap dekat adik nombor tiga kita kena buat faraid. Terkejut adik nombor tiga nak faraid apa lagi? Kan saya sebagai anak lelaki, saya dah terima dah bahagian saya. Bahagian saya dalam nilai dalam bentuk tanah. Sekarang ni abang dah jual, maka duit tu dah dapat saya lah. Kenapa saya kena kongsi dengan adik-beradik? Adik-beradik dah dapat dah bahagian masing-masing. Sebab si mati ni tinggal duit dekat satu tinggal duit, tinggal duit dan tak duit dan aset dekat satu juta. So anak-anak perempuan ni banyak dia tak dapat tanah, dia dapat duit. Tapi masalahnya Abang Sulung bila cairkan aset, dia suruh anak lelaki nombor tiga ni juk, bagi sikit pada adik-adik yang lain. Tak puas hatilah Haji. Ni kisah dia bukan budak-budak, Tuan Najibah. Kisah umur dekat 60, mereka dah. Tak bergaduh. Cerita masing-masing tak clear. Saya tanya balik yang Abang Sulung suruh bagi hasil duit kepada adik-beradik -adik lain kenapa atas dasar tu dia kata kena buat faraid nak faraid apa lagi saya kata macam tu kau dah buat dah saya tengok tuan dah teng saya tengok perintah pusat tu. semua dah setuju yang bagi anak lelaki ni tanah dekat Johor apa ceritanya nilai tanah tu dah ikut ikut lebih kurang kadar faraid bagi anak lelaki lah bila anak lelaki cairkan aset perlu lagi tak faraid Jawapan dia tak ada lah barang sebab tu tanah. Tuan Haji. Bukan tanah mak. Dah abang sulung paksa saya menangis Haji tu depan saya tu. Tersentuh hati pasal pusaka sekarang ni retak hubungan. Dia bukan gaduh waktu peringkat awal ni. Gaduh bila cair aset. Waktu mak mati nangis dia Ayah meninggal tu biasa mak meninggal awal So ceritanya lepas tu lantik apa, apa tu agensi tu urus tak gaduh lagi. Bila bila dah bahagi bahagi bagi duit dah dapat masing-masing yang seorang ada dapat tanah yang dia dapat duit selesailah benda ni tutup cerita. Hari ni gaduh. Gaduh pasal apa? Sebab cair aset yang kat Johor tu. Sedih sebab apa? Sebab abang sulung kata perlu buat parai. Yang adik nombor tiga ni tak setuju. Nampak tuan-tuan. Dah bila dia tak setuju, anak perempuan lain kata apa? Abang ni berkira ni hukum ni dah hukum pula tu dia jumpa saya. Dia tu bukan orang s Putra Putrajaya. Oh, jauh datang. Saya kata kenapa Haji tak datang? Gua Masjid Agama Islam Selangor pun dekat. Ah uh, ustaz dia saya kenal. Saya tak kenal orang lain lah. Tak tahu saya dah sebulan dua bulan nak menunggu kata dah tak tahu nak buat apa. Saya sedih adik beradik saya buat macam ni. Dah buat saya subuh salam. Saya duduk fikir juga. Apa ha, tu saya tanya lah. Apa tu tuan macam ni saya tak transfer-transfer sampai hari ni. Duit dah dapat dah hasil jualan tu. So sekarang ni tanya tuan Haji puan Najaf, tuan-tuan, puan-puan. Pusaka ke tidak? Jawab, dia bukan pusaka. Sebab apa bukan pusaka? Sebab dah berlaku turun milik. Dah ambil. So, sekarang ni tanah rumah tu, rumah tanah tu tanah siapa? Tanah dua badik lelaki tu. Mana dia pusaka? Dah pusaka habis dah tamat lah. Tapi abang saya kata pusaka. Ha ni nak tunjuk kat dua je orang kita tak faham harta si mati. Harta si mati pun kita tak faham. Dia gaduh waktu bila? Gaduh dah dah lagi. Ha, ni nak tunjuk tuan-tuan perempuan orang kita punya isu. Nak tunjuk tuan-tuan perempuan perlu kenal harta si mati yang mana satu. Saya tanya tuan-tuan yang datang jumpa saya tu. Tuan, tuan datang jumpa saya pun umur 60 lah apa tu tuan tuan waktu bagi-bagi ni duit-duit ni tuan setuju ke tuan dapat tanah tuan yang ni bagi duit belah sini belah sana Sebab kami tak tahu apa-apa tiba-tiba dapat macam tu je saya setuju je lah hmm, tak apalah saya kata macam tak tapi kat edah tu salah lah cara tu tak betul lah sepatutnya semua harta mesti mesti di declare dulu ni tabung haji arwah ini duit simpanan arwah ha, ni kita nak bincang sepatutnya bincang sepatutnya agensi tu buat meja rundingan kena bincang dulu baru betul ni tak dia pun tak buat hati tuan tu dia call tuan apa tu agensi tersebut perlu ke saya paraik lagi agensi dia tunjuk whatsapp saya tunjuk whatsapp kat saya agensi tu kata ya perlu paraik lagi ah sudah parah saya pun pening. Tang mana pula parai, parai dekat mana? Sebab agensi tu kata ni tak apa tu rumah si mati dekat Johor. Yang ni pun satu hal. Agensi ni pun tak faham. Malah saya sebut apa nama agensi sebab ada lunch tak boleh sebut. So tuan-tuan perempuan dia bukan masalah agensi tu. Masalah orang yang mengurus tu. Dia tak faham. Orang mengurus pun tak faham. Lagi orang bawah ni tak faham yang pun tak betul lah saya kata pun macam mana pula aku saka ni bukan aku saka tu satu kes ni nak tunjuk tuan-tuan kita belajar daripada kes ada kes lain yang kita nak tunjuk tuan-tuan perempuan nak tunjuk orang kita bergaduh pasal ini bukan hal, hal ni pun tapi benda ini pun boleh jadi gaduh ceritanya cerita apa? ceritanya ni hari ini bergaduh tahun bila? tahun kes tahun 1980-an gaduh sampai 2026 Oh lama tu Najib Ibu Hajar 80-an 80 berapa Sebelum 87 Okay Suami isteri ha, Kita imbas yang berlaku pada 1980-an Sebelum 1887 eh. Hmm. 1987 ha, oh, Kesannya suami isteri ni Nak pinjam duit pinjam duit pada jenis sejarah 80-an kita belajar sejarah tu yang juga jenis eh? tengok macam mana dia orang boleh bergaduh sampai 2026. Bila mati lah banyak mati ni gaduh 2026. Siapa bergaduh kita kita tengok. So cerita tuan-tuan memang -tuan, waktu dua orang ni duk mak ayah ni, mak ayah ni duk dia pinjam-pinjam duit pada menantu. Menantu seorang. Ah ni ha, ni anak dia, menantu perempuan. Dia pinjam duit. Ada ada anak yang lain ni. Ha. Tak tahu, zaman 80-an mungkin menantu ni kaya kot banyak duit tu. Dipinjam duit. Lepas dipinjam duit, mak ayah ni kata, ni nak bagi tahu tanah kebun ada mak ayah ada tanah kebun. Ambil kat kamu lah. Tak ada grant. Zaman waktu tu zaman 80-an sebelum 87 tu tanah yang dia orang ni bagi kepada menantu ni tak ada grant. Belum ada grant so dia bagi siap-siap ambil lah ini untuk kamu untuk kamu dengan anak ok selesai so ceritanya tuan-tuan puan-puan dia tak gaduh lagi kat situ tahun demi tahun yang ini mati lepas tahun demi tahun tahun 1987 ha, baru start 87 apa cerita 87 pejabat tanah panggil Pejabat tanah panji eh sebelum tu tu, sebelum 87 mak ayah ni bagi tahu kepada dia orang ni kalau kerajaan bagi grant nanti kau orang lah. Kau orang buat, kau orang bayar sendiri. So dia dah bagi tahu dah disaksikan oleh anak yang lain. So ceritanya tahun 87 kerajaan nak bagi grant. Start nak bagi grant. Nak bagi grant pada tanah kebun yang dia bagi. Cumanya isunya kerajaan panggil waktu tu pemilik asal iaitu ayah ni yang ketika ni hidup lagi. Ayah terima. Ayah pergi pejabat tanah, ayah bubuh nama ayah dalam geran. Ya, tipu kan tipu. Dia lupa kot tuan-tuan terantuk peti air ke mana tahu terantuk pintu ke tuan-tuan Hilang ingatan. Tak kuat hati, dia tak kuat hati ha. Duit tak bayar ni. Ha, so cerita ni dia orang ni kes ni bela sikit sebab adakah dia dia orang ni mencaga ataupun dia jual beli ataupun dia buat hutang. Faham hmm. maksud saya? Dia orang ni tengah buat apa? Dua orang ni dia bagi pada menantu tu apa ni? Caga jual beli atau hutang. Hmm. Nampak? Dekat situ dah pening lah. Tak apa. Tuan-tuan, nanti kita jadi. So, ceritanya ayah pergi masuk nama, nama dia. tanah kepun tu. Ceritanya, tuan-tuan, tak puas hati lah menantu ni. Tak puas hati, tak puas hati. Dalam masa yang sama, ayah biasa lah tuan-tuan perempuan. Orang lelaki bukan boleh sunyi sikit, kahwin baru. Takut nak tutup lampu. Malam-malam nak selalu isteri tutup lampu ni tiba-tiba dia pula nak tutup lampu ai kahwin barulah takut nak tutup lampu bila kahwin baru dapat anak yang tiga orang gitu jadi duk gaduh-gaduh tak kuat tapi dia orang ni masih ambil asin ambil asin, ambil asin, tak apalah ayah pun duk tapi geran nama ayah ayah ni pula dah kahwin ada anak masuk makan tahun ni mana tahun ayah ni bagi tahu pada isteri baru dia tanah kebun tanah kebun yang dia bagi waktu tu kat sini ni dia hibah kepada isteri baru hmm. dia tak sebut dia lah. hibah zaman tu masjid hidayah tak ada lagi tahun 80-an hmm. dia tak ada 80-an masjid hidayah dia 90-an masih hidayah ada 80-an ya, 80 so dia buat ni dia cakap ni aku ada geran geran tanah ni dia menentu dia punya ni dia bagi pada ni bagi pada ni. dia tak tahu dia dok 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 minta kaya ha? Lah. tangguh punya tangguh dia dah bagi tahu pada isteri isteri dok rasa dia punya dia ni mati tahun 1992 lebih complicated yang ni pun mati tahun yang sama so sekarang ni tuan-tuan perempuan cerita dia sampai hari ni dia dengan anak-anak dia tak puas hati pasal tanah yang terdiri 2026 tak selesai dia mungkit lagi cerita ni sebab dia ni sekarang ni tuntut pada ni dan dia kata tak ini tanah suami aku dalam geran pun nama aku tak dia kata tak cari tanya yang lain dia dia ajak je ya. tak dia kata suami aku ayah korang bagi tahu yang ni tanah untuk aku maka aku pegang Tambah cerita duk gaduh-gaduh yang ni mati pula. Duk gaduh-gaduh tuan-tuan dan So ceritanya hari ni geng sini duk gaduh. Sehingga 2026 masih lagi tak selesai. Soalan saya yang pertama ni Yang diorang ni buat kepada menantu ni hutang ke cara ke jual ni. Kalau ikut kepada jalan penceritaan awal nampak ni hutang. Tapi pelik macam mana hutang dia boleh bagi kebun? Siap berpanggar, siap kawan buat panggol. Ai. Mustahil pelik. Maksud dia bukan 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 hutang. Dia macam jual beli, cara tak. Dia jual beli terus. Sebab dia pun senyap, dia pun tak buat tindakan undang-undang. So ceritanya tuan-tuan puan-puan macam ni dia. Sekarang ni timbul persoalan tanah yang ni 87 ni pusaka hmm. siapa? Hmm. Tanah ni perlu dibahagi kepada anak-anak ke ataupun bagi kepada dia? Hmm. Dia orang ni datang jumpa saya wakil daripada sini. Dia ni tak boleh tutup ustaz sebab mungkit-mungkit tahun 2026 lama dah ni. Dia tak tutup lagi sebab ni bising. Dia kata dia tak retor. Sebab sekarang ni anak-anak yang belah sini kongke tanah kawan ni. Ha dia, jadi bermusuh lah sekarang ni cerita ni. Ha bermusuh lah. So tuan-tuan perempuan, kalau ikut pentadbiran undang-undang, kalau ikutkan tanah tadi nama siapa? Nama ayah maka pusakanya kalau ikut urusan pejabat pusaka dia, dia akan panggil semua anak-anak yang dalam kotak ni semua anak-anak dia daripada isteri pertama dan isteri yang kedua tapi bagi segi syarat yang tak ada hitam putih seolah-olah dia ni pemilik tanah yang sah faham tuan tuan tu, tu. sebab berlaku serahan milik cuma walaupun adik ah, dia, dia, ni mendakwa ni berlaku penipuan lah ada yang mertua dia titik mak mertua di titik ha, kira -kira. so, so bukti tak ada So saya kata siapa yang boleh menjadi saksi dalam kes ni apa perlu buat dia kebetulan dia jumpa saya dia pun mengaku mak ayah dia yang pinjam so macam mana nak buat saya kata pergi pejabat pusaka urus secara pusaka tapi semua melepaskan bahagian lepaskan kepada dia ni dia dapat tanah soalannya boleh tak sebab tanah tu sudah bernilai juta ha dia mampulah ha Zaman 80-an bukan juta hutan lagi. Dah goyang masing-masing. Ustaz juta ustaz cerita dia. Ha, nampak? Itu sebab tuan-tuan perempuan. Dia kena clear daripada awal. Kita ni buat apa? Daripada awal tak clear sampai ujung tak clear. Nampak? Yang nanti duk maki tak habis lagi. Duduk mungkit lagi. Ada kawan dalam kubur tu tak tahu apa cerita tu tu tuan-tuan perempuan tu sebab dah buat benda mesti clear mesti faham betul-betul itu sebab Islam pentingkan akal apa benda kita buat innamal a'malu bin niat kan eh, hadis cukup popular hadis sahih tu dia mesti apa benda kita buat dalam muamalat dalam mazhab syafi'i kita penting akal sampai kalau bincang tuan Haji buat mazhab syafi'i gitu kita. kita beli vending machine beli-beli makanan vending machine tak sah Kali ikut mazhab syafi'i pakai vending mesin. beli masuk duit kering ni, ni masuk keluar ni contoh tuan-tuan ni sekali ikut pada yang asal supaya so, mana tuan-tuan sebab akad dalam mazhab syafi'i mazhab kita menyebut bahawasanya akad jual beli mesti ada aku jual aku beli nak tunjuk tuan-tuan akad tu penting dalam mazhab ni. tak tu nak tunjuk tuan-tuan tanpa akad yang ni jadi macam ni yang jadi pening tuan-tuan bompat. Akhirnya siapa nak menangguh? Kan? Sekarang ni semua dah ada yang bercucu dah pun. Ada bercucu, ya. ada yang banyak, ada yang cucu, ada baru yang cucu. So tuan-tuan sekarang ni kena berlapang dada saja yang tinggal. Dia mesti melepaskan bahagian kalau nak tutup cinta atau saya kata boleh kot waris-waris boleh memiliki tanah tapi bayar kepada kakak ipar tadi pun boleh dua cara saja ni ada satu bagi tanah so korang tak payah keluar duit cara kedua korang nak tanah tapi korang kena beli bahagian dengan kakak ipar clear tuan-tuan perempuan soalannya ada ke duit nak beli itu soalan hmm. ha, dia saya tanya dia, boleh ha, dia kata memang geling ustaz ha, kalau geling faham-faham sendiri lah hmm. So tuan-tuan puan-puan macam tu nak bagi gambaran pada kita penting memahami apa itu harta si mati. So tuan-tuan puan-puan kita nak berhenti sekejap tuan-tuan puan-puan sebab kita ada nak baca tahlil arwah. Tahlil arwah untuk ada hajat daripada tuan Haji Adnan bin Osman. Arwah, arwah ke tuan Haji? Bukan. Kedua selamat dia Oh dia dia suruh buat oh, untuk untuk siapa? Umum. Untuk umum. Baik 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 untuk umum. Baik insyaAllah. So boleh tuan-tuan puan-puan ada soalan sebelum kita mulakan bacaan tahalil uh, tahlil kita? Tak ada sesuatu so -so -tuan, soalan tuan-tuan puan-puan ya. Baik. So selamat menjalani ibadah puasa. Selamat bertarawih, selamat berterdarus. Semuanya selamat akhirnya mudah-mudahan Allah terima amalan apa yang kita laksanakan al-fatihah